Okey, ini mouse dan keyboard gaming. Ini pula mouse dengan keyboard biasa. Apa beza antara dua ni? Okey, ini belah tangan kiri saya ni mouse dengan keyboard biasa. Tangan kanan saya ni adalah mouse dengan keyboard gaming. First kita sentuh dia punya persamaan. Persamaan dia adalah dua-dua ni ada fungsi yang sama, iaitu sebagai input kepada kita punya komputer. Keyboard ni untuk input teks dan kita punya mouse adalah untuk input cursor kita lah. Mouse cursor kita dengan mungkin ada beberapa button sini, ni sebagai input. Dua benda ni fungsi utama mouse dengan keyboard. Semua orang tahu. Jadi perbezaan dia, dalam 99% situasi, dua-dua jenis keyboard ni boleh guna pada benda yang sama. Kalau kita nak main game, kita boleh main game guna keyboard gaming. Nak main game, kita boleh main game guna keyboard biasa. Tak ada masalah. Sama juga untuk mouse. Kalau kita nak buat kerja pun sama juga. Mouse gaming ke, mouse bukan gaming ke, dua-dua kita boleh buat kerja. Sebab fungsi dia sama. Okey? Itu buat persamaan dia. Perbezaan dia pula. Perbezaan dia tak ketara, tapi kita boleh bahagi kepada 3 jenis perbezaan. Perbezaan yang pertama, dia punya rupa. Okey, daripada jauh ni korang nampak tak ada perbezaan sedikit daripada rupa. Kalau macam yang biasa, okey, dia biasa, nampak biasa, comel-comel sikit. Kalau macam ni saya pakai Logitech ni, dia agak kemas sikit lah. Ini rupa biasa. Dan kalau korang tengok gaming, biasanya dia punya rupa dia akan agak striking sikit. Okey, ini bab rupa dulu. Perbezaan rupa dulu. Dan bila sebut gaming, kebiasaannya saya rasa dalam lebih 70% lah. Bila sebut saja gaming, dia akan ada lampu. Contoh saya on sini jap. Okey, sini saya on. Ni saya pakai ni Machenike. Tak tahu sebutan dia Machenike ke. Tengok dia punya lampu dia. Kat sini dia ada adjust dia punya lighting tau. Saya boleh ubah sesuai lampu dia. Tengok ni, saya adjust pusing-pusing je. Nanti mood lampu berubah. Biasanya gaming keyboard macam ni. Tadi keyboard, sekarang saya bezakan mouse pula. Okey, ini mouse biasa. Okey, biasa je. Dan ini dia punya mouse gaming. Nampak? Rupa dia akan lebih striking sikit untuk gaming. Ni daripada rupa lah. Dan macam biasa, bila gaming biasanya dia akan ada lampu sikit. Okey, saya dah on di sini, nampak tu? Okey, ini kalau kat dalam bilik saya. Nampak tak dia punya lampu tu? Bawah dengan tengah dia. Okey, settle. Itu bab dia punya rupa. Mungkin nampak perbezaan dia. Sekarang dia punya yang kedua pula adalah dia punya rasa. Ada beza rasa antara gaming punya keyboard dengan mouse dengan yang biasa. Okey, first kita punya keyboard biasa ni. Macam ni saya punya Logitech yang wireless biasa. Okey, nampak tu? Rasa dia keyboard macam biasa. Ni saya nak guna bahasa biasa lah, biasa orang faham. Saya tak nak terlalu technical. Ini dia bukan jenis keyboard mechanical. Jadi dia tak ada bunyi cak. Kalau macam gaming biasanya orang akan prefer yang mechanical. Dengar tak bunyi dia? Ini kan. Walaupun keyboard biasa ada yang jenis mechanical juga, tapi biasanya gaming dia akan guna mechanical yang bunyi dia sedap sikit. Ini dia punya rasa. Kalau mechanical punya keyboard, kita akan rasa sedikit kepuasan sebabnya dia ada dia jenis mechanical. Dia ada rasa tactile dia. Dia ada rasa sesuatu bila kita menekan keyboard tu. Kan. Kalau mechanical keyboard ni dia ada banyak jenis dia punya key dia. Kalau contoh macam ni, saya buka satu key ni. Okey, nampak? Ini dia punya switch dalam mechanical keyboard. Setiap switch ni akan ada efek berbeza. Dia tengok berapa kuat kita tekan akan menjadi on switch dia. Dia ada banyak jenis. Kalau macam ni kita panggil blue switch. Saya pakai ni yang blue punya. Blue korang boleh tengok lah. Ada blue, ada red switch, ada brown switch, ada macam-macam jenis switch. Setiap satu tu ada bunyi dan feeling yang berbeza. Ini beza gaming lah. Biasa gaming kat sini lah jenis switch yang kita guna. Kita boleh pilih ikut kesukaan kita. Switch ni banyak bagi efek kita punya rasa, kita punya feel untuk kita guna keyboard ni. Sebab tu ada orang prefer walaupun dia buat kerja, dia nak keyboard gaming sebab dia suka menaik, sedap menaik. Contoh sini, saya menaik kalau biasa saya type saya suka makan nasi. Dia low profile je kan. Saya suka makan nasi. Nampak? Dia macam kebanyakan orang suka bunyi macam ni. Tapi kalau ada anak tidur dalam bilik, mungkin tak berapa sesuai. Kalau korang prefer keyboard yang tak ada berbunyi teruk sangat macam ni, kalau macam ni dia pakai blue switch. Blue switch ni dia ada clicky sikit. Kalau dengar saya dengar, ni nampak ni. Saya tekan, dia kan bila tekan separuh dia akan bunyi klik. Nampak tu? Okey, nampak
dia akan separuh dia klik. So klik, bila klik barulah jadi action kita punya input tu masuk. Kalau kita guna switch lain, contohnya kita guna warna merah ataupun hitam, dia linear, dia tak ada bunyi klik ni. Jadi bila tak ada bunyi klik ni, tak ada bising sangat kita punya keyboard. Ada orang suka yang macam tu. Jadi ikut korang lah. Okay, sekarang rasa mouse pula. First, mouse ni mouse bukan gaming, rasa biasa. Korang just ikut apa ergonomik tangan korang, mana korang suka. Okay. Dan kalau rasa mouse yang gaming, dia lain sikit. Dia biasanya size dia akan agak besar dan dia biasanya lebih ergonomik. Kalau gaming ni lah, dia akan puas lah, dia penuh tangan kita. Macam saya ni, kan sedap ni, penuh tangan saya. Yang saya pakai Machenike ni, model ni dia tak berapa berat, dia agak ringan. First, saya punya mouse biasa, nampak 98 gram. Ini, so agak berat bersama dengan bateri dalam 98 gram. Dia tak adalah berat sangat, tapi agak terasa lah. Dan saya punya mouse gaming ni, yang jenis ni lah, yang Machenike ni, tengok, 88 gram, dalam 10 gram beza. Tapi dia lebih besar dan dia lebih ringan. Dia ringan sebab apa? Sebab dia pakai bateri lithium polymer. Ini dia punya rechargeable punya bateri dan dia pakai lithium polymer. Lithium polymer memang sangat-sangat ringan. Itu kelebihan bateri lithium polymer lah. Dia macam bateri dalam handphone kita. Dia pakai, saya pun terkejut. Oh, dia pakai bateri ni. Dia tak pakai bateri, kalau macam ni pakai AA, dia agak berat sikit. Sebab bateri ni memang bateri AA lah, rasa AA. Kalau yang macam yang mouse ni macam ni, yang Machenike ni dia guna lithium polymer, akan lebih ringan. Jadi siapa suka mouse ringan, boleh tengok lah, boleh usha-usha lah brand ni, model yang ini. Ini pun sebab jenis wireless. Bila wireless kena pakai bateri. Kalau mouse biasa yang tak pakai wireless, dia mungkin lebih ringan sebab dia pakai kabel, jadi boleh ringan lah. Macam saya tak berapa suka kabel-kabel ni, semak saya punya meja. Saya suka meja saya kemas sahaja. Sebab tu saya suka yang wireless. Okay, settle bab rasa. Sekarang adalah poin yang ketiga. Saya dah kata ada 3 poin tadi kan. Satu, dia punya rupa. Kedua, dia punya rasa. Ketiga, dia punya fungsi tambahan. Sebab dua-dua dia sama je. Keyboard dengan mouse ni sama je. Keyboard dan mouse juga. Boleh je. Kalau nak main game guna ni pun tak ada masalah. Tapi ada sedikit perbezaan pada fungsi tambahan. Untuk fungsi tambahan ni, kita depend pada keyboard yang kita beli. Berbeza. Macam contoh ni, saya pakai keyboard yang ini. Dia ada lagi banyak fungsi daripada keyboard gaming model ni lah. Tapi ada keyboard gaming yang ada mempunyai banyak lagi fungsi tambahan. Ada banyak lagi dia punya button-button sini. Yang button tu kita boleh assign jadi perform a specific action. Itu depend pada keyboard. Dulu keyboard jenis gaming dengan yang biasa ada fungsi tambahan tersendiri dia orang. Jadi korang kena pilih lah mana satu yang korang nak pakai. Tapi untuk mouse biasanya ada significant dia punya perbezaan dia. Contoh ini mouse biasa, biasanya kita ada 4 komponen lah, senang. Infrared ni untuk sensor, sebagai sensor untuk kita gerakkan mouse kita ni. Itu satu. Kita ada 2 button, right click, left click dengan right click, dan kita ada mouse wheel kat tengah ni. Itu biasa 4 komponen dalam mouse. Dan biasanya gaming mouse dia akan ada tambahan sikit. Yang macam ni contoh low profile lah, dia tak banyak sangat function. Kita ada satu, dia punya infrared ni yang nak sense pergerakan ni. Left click, right click sama 2, jadi 3. Mouse wheel tengah jadi 4. Dan biasanya dia ada fungsi tambahan. Contohnya kat tepi sini. Ini kita ada button tambahan tepi sini. Kita boleh assign button ni jadi custom lah. Depend kita nak buat apa benda. Ini kebiasaannya mouse gaming macam ni lah. Tapi ini sikit je ni. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 saja. 6 input. Kalau yang mouse gaming yang lain, kadang ada sampai 8 ke 12 input. Ada banyak button sini. Dan biasanya dia ada button kat tengah lagi untuk adjust dia punya sensitivity mouse. Itu biasanya gaming. Dia akan ada lebih sikit function dekat mouse dia. Sebab tu kadang-kadang kalau orang designer ke apa, orang yang banyak guna shortcut key, dia suka pakai mouse gaming. Sebab dia akan customize semua button-button yang ada ni untuk certain function yang dia nak, untuk memudahkan kerja dia orang. Okay, so dah faham beza antara keyboard dengan mouse gaming dengan keyboard mouse yang biasa punya. Kalau korang nak usha brand ataupun model yang saya pakai ni, sekejap saya bagi link dia. Ini kat Lazada. Yang keyboard ni nama dia K9 ke K7 punya keyboard ni K7. Ini K7 punya keyboard. Harga dalam 179. Oh dah murah. Dah tengah diskaun sekarang sebab Lazada ada 11-11 ni. Kalau tak biasa harga 235 itu. Dan untuk mouse dia nama dia M8 wireless mouse. Okay. Ini harga 159.
Oh, kalau kat sebelah-sebelah dia dapat harga 139. Okey, depend lah. Kalau tengoklah korang beli masa promosi ke tak promosi, saya akan letak link kat description. Okey, dan last, yang Machenike ni kalau korang berminat, dia yang saya suka, dia punya charge dia pakai wayar USB Type C. Korang just ambil wayar USB Type C yang charge handphone kita tu, cocok sahaja. Dia akan charge, nampak dia menyala ya. Dia boleh tahan full charge dalam seminggu lebih. Yang mouse ni pula saya rasa tahan dalam 8 hari ke 15 hari macam tu. Kalau saya guna lah, sebab saya dah test beberapa minggu dah ni. Boleh lah lebih kurang. Tapi korang janganlah mode sentiasa buka lampu ni. Saya pakai mode yang lampu tengah ni je. Saya tak nak buka lampu ni supaya dia boleh tahan lama sikit. Okay, so saya rasa itu saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.